Okey, hello, apa khabar? Selamat bertemu kembali pada minggu ini. Khoshee Community, pusat kesahihan maklumat lelong dan bidaan anda. Minggu ini kita akan berbicara topik moratorium. Apa itu moratorium? Dan apakah yang akan berlaku 1 Oktober 2020 kelak? What will happen? Apa yang akan berlaku dan apakah kemungkinannya masalah-masalah ataupun peluang-peluang yang mungkin wujud selepas moratorium tamat pada 30 September 2020. So seperti yang sedia kala, kita ada Sharon dan Syamila pada minggu ini dan mereka akan membantu untuk kita mendalami isu moratorium dan bagaimanakah ianya akan membantu kita dalam menjaga atau selamatkan hartanah kita ataupun bagaimana kita boleh gunakan masalah itu untuk kita buat perancangan awal mungkin daripada segi pelaburan ataupun untuk menyelamatkan hartanah tersebut. So untuk pengetahuan semua, Khoshee Community ditubuhkan untuk membantu masyarakat awam yang kami rasa rata-ratanya dalam lebih kurang 85% rakyat Malaysia yang kurang arif dalam lelongan awam. So oleh kerana itu kami membawa topik-topik yang menarik dalam Khoshee Community untuk menjadi tatapan rakyat Malaysia. So untuk mendapatkan lebih banyak maklumat mengenai Khoshee Community, sila layari Khoshee Community, KHOSHEES Community, COMMUNITY.com, khosheecommunity.com, dan anda dapat banyak lagi topik-topik menarik dalam Khoshee Community dan juga hartanah-hartanah lelongan yang ada ketika ini dalam pasaran. Dan juga anda juga boleh menonton kembali semua webinar kami dan juga semua property review kami dalam YouTube channel Khoshee Community di dalam YouTube. So tanpa melengahkan masa lagi, hari ini topiknya berkenaan dengan moratorium. So mungkin sebelum kita masuk secara mendalam, mungkin apa itu moratorium, Syamila? Mungkin Syamila boleh pertengahkan isu moratorium ini. Apa moratorium dan apa yang berlaku ketika moratorium ini? Okey, selamat sejahtera semua. Okey, moratorium ini adalah satu tempoh masa yang diberikan oleh pihak bank negara untuk kita melambatkan pembayaran ansuran bulanan untuk pinjaman perumahan dan juga hire purchase untuk kereta untuk satu tempoh selama 6 bulan iaitu sehingga 30 September 2020. Okey, ini adalah satu kelebihan, satu announcement yang diberikan oleh government untuk kita menghadapi masalah pandemik COVID-19 ini. Okey, so moratorium ini adalah satu tempoh selama 6 bulan sahaja, akan tamat pada 30 September 2020. Selepas 30 September 2020, apakah yang akan berlaku? Itu adalah satu isu yang sedang difikirkan oleh ramai di antara kita. Bagaimana kita hendak memulakan kembali pembayaran pinjaman perumahan kita. Satu isu yang besar kepada golongan-golongan yang telah menerima satu akibat daripada pandemik COVID-19 ini. Ramai telah kehilangan kerja, pengurangan dalam gaji dan sebagainya. Okey, setiap daripada kita sedang mengalami akibat daripada pandemik ini. Jadi moratorium ini adalah satu pertolongan yang diberikan oleh pihak bank negara untuk kita tidak membayar dalam tempoh 6 bulan ini. Kita punya bayaran ansuran bulanan untuk pinjaman-pinjaman yang kita perolehi daripada pihak bank, iaitu pinjaman perumahan dan juga hire purchase. Alright. Terima kasih Syamila. So, bila kita cakap berkenaan dengan moratorium ini, mungkin Sharon boleh bantu saya. Moratorium ini, adakah ini merupakan satu jangka masa ataupun satu jadual ataupun satu
time bracket, di mana kita boleh guna duit itu untuk penggunaan sendiri dan supaya kita boleh hidup dengan lebih mewah ataupun tanpa menghadapi apa-apa masalah. Adakah itu sebabnya moratorium ini disediakan, Sharon? Selamat sejahtera semua, selamat bertemu kembali. Okay, so tujuan moratorium ini telah dilaksanakan, it's a holiday period. Okay, kebanyakan kita memanggil holiday period selama 6 bulan, right? Tujuan ia diadakan sebab during COVID-19, kebanyakan golongan masyarakat kita telah hilang pekerjaan dan most of us, 90% of the society telah ada pay cut. Alright, so pay cut varied from 10% to even 50%. Okay, kebanyakan pekerja, right? So dengan pay cut ini untuk membuat bayaran installment memang susah, installment perumahan and your hire purchase. So therefore kerajaan telah ingin menolong masyarakat, right? So tujuan menolong masyarakat nombor satu, supaya masyarakat boleh sekarang menjimat this installment yang they have been paying before pandemic ini started. They have been paying housing loan installment and your hire purchase installment. So now, untuk 6 bulan tak payah bayar. So, apa sepatutnya masyarakat buat? Simpan duit ini. Kalau those who never went through a pay cut, so duit ini disimpan. Okay? Because pandemic masih wujud. So, we do not know when the second wave is dropping by. It's going to be actually anytime. Right? So, this money is actually to be kept by all of us as savings. Alright, so kalau semua kita perasan during these 6 months, sales of property went very low. Nak beli rumah pun susah sebab nak dapat loan tak boleh. So and based on my experience, many of my clients memang sebelum March they sign perjanjian jual beli, but in April, May they cannot afford to buy the house, terpaksa pergi for termination of SPA sebab kebanyakan kehilangan pekerjaan dan tidak boleh membayar installment. So therefore, I think out of 10, I had 5 clients who had actually, they had to cancel their sale and purchase agreement. And these are all first time home buyers. So it's really sad. Memang sedih sebab memang klien saya memang nak beli rumah, but tak boleh mampu, right? So tujuan moratorium ini diadakan was for purposes of untuk menolong setiap each of us, sama ada kehilangan kerja atau pengurangan gaji, supaya kita simpan duit tu lah basically, bukan untuk menggunakannya atas untuk membeli even shopping and all that was not advisable. So this tujuan adalah untuk menolong masyarakat kita to survive for at least until December. Oh, thank you Sharon. So at least kita tahu apa maksudnya moratorium ini, apa itu moratorium dan apakah sebabnya government atau bank negara dalam hal ini memberi satu peluang dengan mengadakan moratorium ini. So at least kita tahu mengapa moratorium, mengapa ini perlu dan apa patut kita buat. Okey, saya ada satu persoalan ini berkenaan dengan saya dah tahu gaji saya dah kena potong 50% ataupun saya telah kehilangan pekerjaan, saya sedang dalam satu situasi di mana adanya moratorium, betul? Okey, apakah yang patut saya buat? Adakah saya perlu tunggu sehingga 1 Oktober nanti baru saya pergi jumpa dengan bank dan cuba buat apa yang patut saya buat, ataupun saya boleh pergi sekarang? Mungkin Syamila boleh bincangkan hal ini. Apa yang patut saya buat? Sekarang saya telah hilang pekerjaan. Rumah saya masih lagi dalam keadaan selamat sebab walaupun saya belum bayar dalam 4 hingga 5 bulan. Bulan Ogos dah boleh 5 bulan. So Ogos ini dah bulan 5 bulan tapi saya tak perlu bayar. Maksudnya tiada tunggakan. Bulan 9 saya ada 1 bulan lagi. Dan apa yang patut saya buat, Syamila? Untuk pihak-pihak yang telah menerima akibat daripada pandemik, iaitu kehilangan pekerjaan ataupun
pengurangan dalam gaji, mereka akan termasuk dalam kategori Targeted Financial Assistance Group, di mana selepas 6 bulan, moratorium can be extended to this group of people, iaitu mereka yang memerlukan pertolongan kerana kehilangan pekerjaan atau pengurangan gaji, di mana pihak mereka harus pergi berjumpa dengan pihak bank. Sekarang juga, jangan tunggu sampai 30 September atau 1 Oktober. Go and see your banker, pergi berbincang dengan mereka, masalah kamu, masalah kewangan kamu, dan pihak bank akan consider untuk melanjutkan moratorium ini. Depends on the terms and conditions. Okay, so pihak-pihak yang mengalami akibat daripada pandemik ini memang dinasihatkan untuk berjumpa dengan pihak bank dan cari satu penyelesaian untuk supaya menolong mereka supaya tidak kehilangan harta itu, kerana sekiranya kita tidak membayar pinjaman perumahan ini, akibatnya harta itu mungkin akan dilelong. Jadi kita harus menyelamatkan harta kita dan harus bertindak sekarang, jangan tunggu sampai minit yang terakhir. So maksudnya kita tak payah tunggu sehingga 1 Oktober baru jumpa dengan bank dan beritahu mereka apakah masalah-masalah yang sedang kita hadapi, maka saya perlu extended moratorium. So sebenarnya mereka perlu buat benda itu sekarang. Itu yang patut diorang buat sekarang. Apa yang patut diorang buat? Okay, sekarang 1 Oktober. Sekarang dah 1 Oktober. So what will happen? So what should I do now? Bagaimana saya boleh selamatkan rumah saya? Okay. So, what is going to happen on 1st of October? Okay. Okay, let's talk. Let me continue from where Shamila started just now. Kebanyakan kebanyakan orang telah actually they have taken this effort. Bulan April, bulan Mei, bulan Jun, they have actually gone to see the bank untuk restructure their loan. Okay, dia telah pergi jumpa bank untuk buat restructuring. So those who have not been doing it, they can start going to the bank now to do restructuring. Okay, restructuring is where the bank, so katakanlah sekarang bank saya, I'm paying a housing loan RM1,200 for my housing loan. Tapi sekarang saya dah tak mampu bayar RM1,200. So saya pergi kepada bank, bank akan sekarang go through my financial background again. They will restructure my housing loan. Tapi all this depends on eligibility ya. So katakanlah sekarang kalau saya sudah I'm the victim of a pay cut, adakah saya mampu bayar? That is another question. So ini adalah cara-cara yang kita boleh buat. Okay, so restructure your housing facility now with your bank. So instead of sekarang saya tinggal 25 tahun lagi untuk bayaran, maybe it will be extended another 5 years or 6, 7, 8, depends on my age. So so these are efforts that can be made by individual untuk menolong diri sendiri. Okay, so same goes for hire purchase as well, right? Now, what happens, whether the bank grants you the restructure approval, that's another issue. But again, semua tertakluk kepada your eligibility of income, right? So that is one way of them approaching the bank. So even now itself, you can actually go to the bank and speak to them and tell them untuk pengurangan installment. All right. Now, another method, if they have actually, they need to refinance their property, right? So refinancing is another method where now I am paying my housing loan with my bank, Hong Leong Bank. This is my own property, but I cannot afford it anymore, and I think I can get maybe a lower interest a bit, which will help me long run. So I approach M-Bank. So I tell M-Bank, look, I'm paying quite a high amount in Hong Leong Bank, so I need to refinance my property. So now the bank is going to ask you a question. Kenapa you nak refinance?
You nak refinance untuk nak settle current outstanding ke sebab you nak duit extra, so you nak cash. So saya cakap dengan bank, sebenarnya saya nak kurangkan my debt dengan Hong Leong Bank sekarang, my outstanding, plus saya juga perlukan duit, saya perlukan cash. So now ada beberapa bank yang akan buat cash out. So what is cash out is bank akan settle my outstanding with Hong Leong Bank, dan sekarang my new housing loan will stand at M Bank. Tapi based on my market value of my property sekarang, my market value is 800,000. My outstanding with Hong Leong Bank is 500,000. So saya boleh dapat 300,000 sebagai cash out. Question: bolehkah saya dapat cash out tu 300,000? Now, not all banks are giving cash out. Majority of the banks sekarang dah tukar approach. Of course, all this is because of our economic situation, our current COVID-19 pandemic situation. So everyone is holding on to their cash. Semua orang nak simpan cash. Okay? So they will help you. Definitely, they will help you to refinance your property. But whether you are able to get a cash out, it depends on banks. So not all banks are giving you cash out now. But these are ways you can go and approach the bank, because banks are actually helping a lot of our customers. I have seen it. So banks are actually helping to reduce the housing loan installment. They are actually, and certain banks, they actually give you a cash out. But whether you can get the 300,000, maybe you are only entitled to get 100,000. So that helps. Okay. Alright. Thank you Sharon. Dalam perbincangan ini kita dapat fahami bahawa salah satu caranya ialah dengan membuat satu proses loan application untuk refinance rumah kita, supaya kita boleh bayar hutang-hutang yang sedia ada yang mungkin terlalu tinggi untuk kita. Itu dengan menggunakan refinance method. Ada lagi satu method yang saya tahu berkenaan dengan, kita boleh juga buat perbincangan dengan bank untuk restructure. Bagaimana itu dilakukan, Syamila? Okay. Sekiranya kita nak buat satu proposal untuk restructure and reschedule, that means kita existing ansuran bulanan yang pada masa ini akan dijadual semula, akan dibuat beberapa perubahan yang ditetapkan oleh pihak bank, di mana ansuran bulanan itu akan dikurangkan dan mungkin tempohnya akan dilanjutkan. Sekiranya kita membayar pinjaman perumahan sebanyak RM1,500 sebulan, kita boleh berbincang dengan pihak bank mengatakan saya tidak mampu membayar RM1,500, saya hanya mampu membayar RM1,000. Jadi bank boleh membuat satu penjadualan semula, we call it penjadualan semula, iaitu restructure and reschedule your loan. So bank akan melanjutkan, di mana tempoh pinjaman itu akan dilanjutkan untuk tempoh yang lebih lama, tapi ini semua bergantung kepada keadaan ekonomi kita, keadaan kewangan kita dan juga usia kita. Untuk bank membuat perlanjutan tempoh, usia memainkan satu peranan yang amat penting. Okay, so we can always approach the bank and propose this to reschedule your loan. Okay, salah satu perkara yang saya perlu tambah di sini, apa yang Syamila cakap tadi ialah walaupun penjadualan semula, restructuring dan penjadualan semula pinjaman itu mungkin dapat diterima bank dengan syarat tiada outstanding. So maksudnya, jika kita tiada apa-apa bayaran tunggakan sebelum MCO, iaitu sebelum 18 Mac, kita memang bayar setiap bulan tanpa dues ataupun installment yang tertinggal, kita masih lagi dalam kategori peminjam yang baik. So bank suka nak discuss dengan peminjam seperti kita. So patutnya kita kena pergi jumpa sekarang, now, today. Yes. Kalau anda lihat webinar hari ini, besok pagi juga cepat-cepat pergi dan immediately meet up with your banker, tell them this was the situation. Sebab anda masih lagi dalam keadaan peminjam, kategori peminjam yang terbaik.
Jika ada apa-apa tunggakan masa sekarang, 1 bulan atau 2 bulan, cepat-cepat pergi bayar sekarang juga. Sebelum 1 Oktober, supaya bila anda pergi 1 Oktober nanti, ataupun sebelum moratorium ini tamat, cepat-cepat pergi bayar. Mungkin dalam seminggu nanti pergi jumpa dengan bank dan go for restructuring. Saya rasa bank lebih suka nak discuss dengan kita. Kalau kita ada tunggakan, bank will definitely ask for tunggakan. So kita tak ada cara lain. So bank pun manusia juga. Saya rasa bank tahu kalau you tak boleh bayar 2 bulan dan you datang sekarang untuk restructure, macam mana you nak bayar saya dulu? So selalunya sebelum-sebelum ini pun, kalau kita nak pergi buat restructuring, bank selalu minta kita bayar tunggakan dia dulu. Selesaikan tunggakan dulu, then you datang balik, then kita akan cuba discuss macam mana kita boleh tolong untuk penjadualan semula. So apa yang Syamila cakap betul-betul, iaitu kita kena pergi untuk minta penjadualan semula, tapi dengan syarat tak ada tunggakan. So kita tahu ada 2 perkara yang kita boleh buat dalam isu bagaimana kita boleh menyelamatkan rumah kita, hartanah kita daripada dilelong. Ialah pertamanya, kita cuba refinance seperti yang Sharon cakap tadi. Kita refinance rumah itu. Keduanya, penjadualan semula. Structure balik punya loan. So untuk kedua-duanya ini, satu perkara penting ialah kita tidak boleh ada tunggakan. Sebab kalau ada tunggakan, bank-bank lain kita nak buat refinance pun susah. So ini merupakan cara-cara untuk kita selamatkan. So adakah ini kita perlu buat sendiri, Sharon, ataupun ada apa-apa agensi yang kita boleh minta bantuan? Mungkin Sharon boleh memberi sedikit tunjuk ajar. Bagaimana? Okey, saya ada masalah, apa patut saya buat? Okay. Actually kebanyakan masyarakat kita tak tahu macam mana nak buat. But some of them have walked into the bank and seek help. Like me personally, I have walked into a bank and asked for help. But problem is diorang kata boleh tak you email? You email kita dulu apa yang you nak. So kita kena minta approval. So untuk kita nak pergi bank, nak pergi minta dan dapatkan jawapan serta-merta is not easy. So you mungkin tidak faham. So actually you can actually contact Khoshee community or contact us. We are here to help you. We are here to guide you through. But firstly, go through AKPK dulu. Okay, the very first important body AKPK, go through them. And secondly, you can actually come and approach Khoshee community, approach us. We will guide you through. We actually, as lawyers, we have been, I personally have been getting a lot of questions from my clients who saya pernah buat perjanjian dengan diorang housing loan, but diorang tak mampu bayar. Tapi diorang tak dapat kerjasama daripada many parties. So diorang datang balik pada peguam. Oh macam mana saya nak settle? Saya tak nak pergi, I don't want to go on NPL, non-performing loan. But macam mana? Apa yang saya perlu buat? So we advise them. We advise them what to do. Okay, first step, do this. Second step, third step. But so this is what you can do lah. Okay, maksudnya kita perlu, nombor satu, kita perlu number one is to buat penjadualan semula atau struktur, structure pembayaran. Keduanya ialah membuat refinance. Betul? Yes. Okay. So that means kedua-duanya ini seperti yang kita cakap tadi, kita perlu ada rekod bayaran yang sempurna, maksudnya tak boleh ada tunggakan. Okay. Dah faham. So kalau kita nak bantuan ini untuk penstrukturan semula, penjadualan semula dan what not, jangan tunggu, kita boleh approach AKPK. Anda boleh pergi jumpa AKPK dan AKPK mungkin dapat membantu anda untuk menjadual semula atau menstruktur semula pinjaman anda dengan bank-bank yang terlibat. So, pinjaman ini ataupun financing ini bukan, idea ini bukan hanya untuk rumah saja, untuk kredit card, untuk kereta dan sebagainya. Anda boleh juga guna cara ini untuk berbincang dengan bank. Jangan tunggu sampai moratorium tamat baru nak pergi, sebab kita dah tahu memang bulan 10 nanti tak boleh bayar. Kita dah tahu sekarang. Kalau dah tahu, cepat-cepat pergi jumpa dengan bank. Okay? So ini adalah bahagian macam mana kita nak selamatkan rumah ini, cara yang mungkin kebanyakan kita tahu, iaitu penstrukturan penjaluan semula dan refinance. Sharon,
perbincangan kita tadi, Sharon ada membawa topik, kata ada cara lain macam mana kita boleh menyelamatkan rumah dan menyelamatkan kita daripada kategori peminjam yang baik, bukannya lagi peminjam NPL, non-performing loan, di mana kita tak boleh dapat pinjaman untuk rumah-rumah lain dan sebagainya. Mengapa kita perlu jaga nama baik? Sebab kalau kita tak jaga nama baik kita, that means our loan untuk dapatkan pinjaman ini, bank tidak nak berbincang, tidak nak bagi pinjaman. So that means kalaupun rumah kita, kadang-kadang ada rumah yang dilelong, sebenarnya tunggakan tak banyak. Selepas dibayar, selepas penjualan dibuat, sebenarnya peminjam ataupun tuan rumah ni, memang dia akan dapat balance duit dia. So bila dia dapat balance duit ini, selalunya dia nak, okey, sekarang rumah tu memang dah tak ada, sekarang saya ada duit. Katalah, saya ada satu kes, rumah dia 350,000 dijual dan dia hanya hutang dalam 150,000, 160,000 saja. Dan lepas 300 lebih ribu ni rumah ni dijual, dia sebenarnya dalam tangan dia dapat dalam 180,000. Dia terima balik 180,000 cash. So dia tanya saya balik, boleh dapat? Saya kata, ya, you memang boleh dapat ini pinjaman balik, you punya balance loan, balance selling price. Dan saya memang cadangkan dia, saya kata cepat-cepat pergi beli rumah. So untuk pengetahuan, you hanya boleh beli rumah cash sahaja. Dia tanya, mengapa? Saya kata, ya, rumah you dah kena lelong. Kalau you minta pinjaman, bank memang ada rekod. Kata, you adalah bekas peminjam yang mana rumahnya kena lelong. Memang ada dalam rekod mereka. So ini mungkin perlu 3 hingga 5 tahun untuk nama ini dikeluarkan daripada kategori tersebut. So itu untuk siapa-siapa yang ada duit lebih selepas rumah dia kena lelong, untuk dia beli rumah, maka dia ada masalah sebegini sebab dia tak boleh buat pinjaman. Sharon, apakah dari perbincangan tadi Sharon ada menyebut ada lagi satu cara untuk kita selamatkan rumah, selamatkan nama kita, supaya kita ada peluang lain untuk kita buat belian atau pinjaman. Bagaimana tu Sharon? Apa sebenarnya topik itu? Apa sebenarnya package itu? Okay. So cara yang lagi satu selain daripada yang kita sebut tadi, we spoke about rescheduling, restructuring, refinancing. Cara yang lagi satu yang kebanyakan masyarakat kita belum fasih lagi. Alright, it's called lease option. Okay. Dengan lease itu apa maksud? Lease itu pajakan ke? Lease is actually direct term is pajakan, but you don't actually pajak. Yeah, so okay, it's okay. lease option. All right, so it's option. It's actually an option. Option is where maybe I give an example sebab it's a very technical topic. Okay, and there are a lot of ways to do lease option. So let's so sekarang kita fokus atas topik kita hari ni, moratorium. What happens on 1st of October onwards? Now, so katakanlah sekarang saya adalah seorang owner kepada rumah, saya tak mampu bayar. Saya memang ada outstanding 5 bulan dan saya tahu saya sudah tak boleh bayar, tak mampu. Okay, so apa yang saya buat? Saya tak boleh buat apa-apa. Saya takut rumah saya akan dilelong. Okay, dan seperti Jivan terangkan tadi, my record will not be, tak cantik record, payment record dah tak cantik, nak pergi ambil loan, nanti nak beli rumah lain, nak ambil loan mesti susah. Okay, it's not going to be a smooth process. So what happens now? We have, I mean, I have been doing lease option for many years. Right, and saya pernah tengok how lease option telah menolong kebanyakan pemilik rumah to save the house, okay, daripada pergi auction. Right. Now, what happens is maybe this buyer comes in, seorang pembeli akan datang dan bagi tahu dekat saya, okay Sharon, don't worry, saya akan selesaikan tunggakan rumah Sharon 5 bulan tu. Saya selesaikan, tapi you bagi saya option untuk beli rumah tu daripada Sharon. Okay, so that's an option. So actually macam mana ini akan membantu saya? Nombor 1, saya tidak perlu risau lagi, tunggakan saya akan dijaga dan pembeli ini akan mengambil alih rumah saya sebagai
sebagai owner, but actually I'm still the owner of the property. Okay, so this pembeli masuk, sit in my shoes, dia akan start paying housing loan installment, dia akan start paying all my outgoings, cukai tanah, cukai pintu, maybe management office, dia akan settle semua untuk saya. I will be stress free. Okay, but apa yang saya dapat? Okay, so saya dapat semua penyelesaian tunggakan ini, dan pembeli ni akan negotiate satu harga pembelian rumah dengan saya. So katakanlah rumah ni saya sebenarnya market value 500,000, but below market value maybe saya agree nak dispose of 300,000 pada dia. Okay, so saya bagi tahu dekat pembeli, okay pembeli, saya akan jual rumah ini pada pembeli 300,000 dalam masa 5 tahun ini, or actually option period is it's not it can be open, it can be discussed, alright? So it can be 1 year, 2 year, 3 year, 4 year, 5 years. So I'm giving an example of 5 years. Okay, so dalam 5 tahun ini pembeli ni apa dia akan buat? Dia akan actually either they will take over the property from me, buat tukar nama, or they will actually find another buyer to come in and buy from the owner. But the agreed price antara saya dengan pembeli ni hanya 300,000. Okay. So, tapi pembeli ni katakanlah dia approach Syamila. Syamila is the buyer for the new property. Dia jual kepada Syamila for 400,000. So question, what happens to the 100,000 different? Siapa yang akan dapat? Pembeli itulah yang akan dapat. He acts as an intermediary. Okay, so he's actually, sebab dia bantu. Dia bantu. He's an investor. Investor kebanyakan come in to help all these motivated sellers. They cannot find assistance, they cannot find help. Dia nak pergi restructure pun tak boleh sebab his masalah kewangan is bad. 5 bulan lepas tu macam mana bank kata you settle lah dulu baru kita cakap. Mana saya nak dapat duit? So this is one of the way. But again, as I said, ada banyak cara nak buat. So katakanlah saya sekarang ini rumah keluarga saya nak balik rumah ni. So I can also sign a buyback agreement dengan investor ni. So this investor ni, they come in to save my house, but he has his benefit as well lah. Okay, dia mesti ada benefit dia, dan tapi dia akan jual balik rumah tu pada saya, mungkin dengan harga yang lebih tinggi sedikit, tapi saya sebab my priority is saya nak balik rumah ni, tapi sekarang saya tak nak rumah ni pergi lelong, or I cannot afford to lose my property. So there are so many reasons. So untuk buat list option ini kita kena tanya soalan, banyak soalan. Actually, what do you want? Apa yang you nak? You nak rumah ke? You nak get rid of the house ke? Or you sebab you tak boleh cari buyer sekarang at this stage, I cannot find a buyer. So maybe my intention is I nak jual rumah ni tapi tak ada buyer. Actually buyer tu tak boleh ambil loan sebab loan sekarang restricted. So there are so many reasons you can work on a lease option. Wow, memang peluangnya, saya boleh lihat lease option ini daripada dua aspek. Satu aspek sebagai seorang peminjam, jika saya memang perlu untuk jaga reputasi saya dan masa yang sama saya masih lagi pegang kepada rumah saya, just for temporary, saya forgo saya punya kelayakan saya sebagai seorang tuan punya rumah ni kepada seorang lain, supaya saya boleh recover balik. Saya pergi buat bawa Grab ke, atau I'll try to improve on my income. Until then, at least there's somebody that actually holding the property for me. Number one. Number two, semua masalah saya selesai. So saya recover balik. So I take my time to recover balik. Berapa tahun saya nak? Saya nak 12 bulan? 24 bulan? All that can be discussed with the investor sebenarnya. Betul? Yes. So what will happen is that saya ada peluang untuk dapat balik rumah saya ini, atau worst case scenario, saya mungkin rumah ni dijual dan kemungkinan saya tak ada rumah, tetapi saya masih lagi mempunyai satu rekod yang baik dengan bank. So what happen next? Saya boleh recover balik pinjaman, income saya. So saya dah mungkin dapat satu lagi pekerjaan yang lebih baik lepas setahun.
now I'm back again. So when I'm back again, that means saya green light, that means saya punya pinjaman rekod AAA dan saya boleh buat pinjaman baru dan mungkin beli rumah sebelah atau rumah yang lebih besar lagi. So all this actually ada reason dia. Kalau anda tidak masuk dalam kategori faktor-faktor mengapa anda perlu ambil lease option ini, mungkin ianya tidak berkenaan. Tetapi memang ada klien-klien yang perlu bantuan-bantuan seperti ini. So lease option, Sharon, merupakan satu topik yang cukup-cukup menarik. Saya rasa kita perlu buat topik ini sekali lagi dengan lebih mendalam. Tapi hari ini introduction Sharon mengenai lease option ini, saya rasa kebanyakan kita dah boleh faham apa sebenarnya lease option dan mengapa lease option ini sangat-sangat penting untuk kita dalami dalam topik dalam minggu-minggu yang akan datang. So, tamat sudah first part of webinar kita pada hari ini, iaitu berkenaan dengan topik-topik mingguan. Iaitu minggu ini berkenaan dengan moratorium dan kita telah pun cover dua part daripada moratorium itu. Satu ialah bagaimana apa itu moratorium dan bagaimana cara-cara untuk menyelamatkan rumah kita daripada dilelong selepas moratorium tamat. So, tanpa melengahkan masa lagi. So, second part of kita punya webinar yang seperti yang kita dijanjikan tadi ialah berkenaan dengan property review. So, property review adalah berkenaan dengan hartanah-hartanah yang akan dilelong dalam minggu-minggu yang akan datang. So, untuk bulan Ogos 2020 ni, kita ada banyak lagi hartanah-hartanah yang menarik untuk kita invest, untuk labur dan mendapat return yang sewajarnya. So, Syamila, mungkin Syamila boleh start dulu dengan hartanah review untuk minggu ini. Okey, hartanah pertama untuk review hari ini ialah satu rumah landed property di kawasan Alma, Taman Alma Jaya di Bukit Mertajam, Penang, iaitu rumah 1,5 tingkat. 1,5 tingkat dengan keluasan tanah lebih kurang 2,000 kaki persegi. Okey, satu rumah 1,5 tingkat, 3 bilik tidur dan 2 bilik air. Rumah ini kawasannya berdekatan dengan Tesco dan juga AEON di kawasan Bukit Mertajam. Juga berdekatan dengan kawasan perindustrian Batu Kawan dan juga kepada Lebuh Raya North South Highway dan juga berdekatan dengan kawasan sekolah. Okey, harga reserve adalah RM340,000 dan harga pasaran adalah RM370,000, iaitu equity sebanyak RM30,000. Peratusan adalah 8.2%. Okey, charge yang tertunggak yang akan dibayar oleh pihak bank iaitu cukai tanah dan cukai pintu lebih kurang RM3,000 lebih dan Indah Water lebih kurang RM1,200. Okey. Hartanah ini akan dilelong pada 18 Ogos iaitu dalam masa 1 minggu lagi. Okey, kalau kita lihat kepada rental, berapakah sewa, kalau satu unit yang kosong kita boleh mendapat lebih kurang RM700 dan unit yang telah dilengkapi dengan furniture akan lebih kurang RM1,100 sebulan. Okey, ini adalah satu hartanah landed 1,5 tingkat di kawasan Alma Jaya. So, kalau yang berminat boleh hubungi Sharon, Syamila atau Khoshee Community untuk mendapatkan borang pendaftaran dan juga untuk mendapat tahu dengan lebih mendalam apakah perkara-perkara yang perlu kita sediakan untuk masuk ke dalam lelongan yang Syamila cakapkan. Sharon, on your side. How about you, Sharon? Hello? Yes, Sharon. Yes. Okay. Alright. So harta tanah saya hari ini adalah jenis landed. Harta tanah pertama saya Jalan Velok 9 Rawang. Harga reserve RM240,000.
Harga pasaran 300,000. Below market value percentage 20%. Okay, ini adalah jenis freehold, saiz 1539 meter kaki persegi. Okay, and ini adalah jenis single story terrace. Okay, tarikh auction 3 September 2020. Okay, now ini adalah mempunyai 3 bilik tidur, 2 bilik air. Alright, now this is easy access via Rawang Bestari Jaya. Actually, it's just near the highway. Keluar saja, it will be connected to Gatri Corridor, Highway, Expressway, Lata. Okay, kompleks-kompleks shopping kompleks yang berdekatan is Aeon, Pasar Besar, ada sekolah rendah, ada sekolah menengah. Okay, rental rate jenis bare unit 700, fully furnished RM1,200. Okay, tunggakan sofa, tunggakan yang ada untuk jenis landed ini, tunggakan cukai pintu RM846, cukai tanah RM82, indah water RM254. Okay, so this is the outstanding. Carian persendirian belum diketahui lagi, tapi kalau anyone is interested, do contact us untuk kita proceed further lah untuk membuat dengan lebih lanjut lagi. Due diligence dia. Thank you Sharon, thank you. Syamila, your next property Sharon. Syamila. Okay. Hartanah yang seterusnya, itu hartanah kedua adalah satu pangsapuri di kawasan Perai, iaitu Taman Perai Utama. Okey, satu pangsapuri dengan keluasan 753 kaki persegi, 3 bilik tidur dan 2 bilik air. Harga rizab RM200,000, harga pasaran RM240,000, iaitu di bawah harga pasaran sebanyak RM40,000. Equity adalah 16%. Okey, Taman Perai Utama ini adalah satu kawasan yang amat strategik. It's just 10 minutes away to the Butterworth KTM station. Okay, very near to Sunway Carnival Mall di kawasan Seberang Jaya. Juga mempunyai beberapa sekolah rendah dan sekolah menengah di kawasan yang berhampiran, dan juga berdekatan dengan kawasan perindustrian Perai. Okay, tarikh lelongan adalah pada bulan Oktober, 5th of October. Sewa, kalau unit kosong boleh mendapat RM650 dan unit yang telah dilengkapi dengan perabot boleh dapat sehingga RM1,000. Charge tertunggak tidak begitu banyak ya. Untuk indah water hanya RM128 dan cukai tanah, cukai pintu lebih kurang RM300. Di mana cukai tanah, cukai pintu akan dibayar oleh pihak bank. Okey, jadi boleh merupakan satu investment yang baik untuk mendapat satu pangsapuri berharga RM200,000 di kawasan Perai. Thank you Syamila. Thank you very much. Sharon, property kedua. Mute. Okey, harta tanah kedua hari ini jenis landed, Taman Pandama Indah, Pelabuhan Klang. Harga rizab RM210,000, harga pasaran RM300,000. Below market value percentage 30%. Okey, ini adalah jenis freehold, keluasan 1098 kaki persegi, jenis terrace satu tingkat. Tarikh auction 17 September 2020. Okey. Now, analisis yang telah dibuat oleh Khoshee Committee ya. Okay. Again, 3 rooms, 2 bathrooms, easy access via Pulau Indah Highway. Ini pun keluar saja Klang Highway. Alright. Near ada sekolah menengah, ada sekolah rendah, ada Giant, ada Tesco, and Aeon Bukit Tinggi. Alright. So it's easy access to all the shopping complex and sekolah. Alright. Rental rate kalau unit kosong 900,
Kalau fully furnished 1,300. Okey, tunggakan-tunggakan yang ada, cukai pintu tiada tunggakan, cukai tanah RM240, indah water tidak diketahui. Kita telah cuba mendapatkan, tetapi mengikut rekod indah water dia tidak dapat mengesan statement ini lagi. Okey, carian persendirian belum dibuat, so if anyone is interested, do contact us so that kita boleh buat carian terperinci. Okay. Thank you Sharon, thank you very much. So maksudnya kalau siapa-siapa yang berminat, sila hubungi Khoshee Community untuk mendapatkan bantuan-bantuan yang sewajarnya untuk kita beli ataupun tidak untuk hartanah-hartanah tersebut. Ya Syamila, the next property. Okay, hartanah yang ketiga adalah satu apartmen di kawasan Penaga, iaitu di Permatang Sintok. Apartmen ini adalah satu apartmen yang berkeluasan 1,184 kaki persegi dengan 3 bilik dan 2 bilik air. Harga rizab RM180,000. Harga pasaran RM190,000. Okey, penjimatan sebanyak RM10,000. Kawasan yang berdekatan adalah berdekatan dengan Hospital Kepala Batas dan juga beberapa sekolah dan juga mempunyai easy access kepada Seberang Jaya dan Butterworth. Tarikh lelongan pada 17 Ogos, iaitu dalam masa 10 hari lagi ya. Cukai yang tertunggak adalah indah water sebanyak RM140 dan cukai pintu dan cukai tanah lebih kurang RM3,000. Hartanah ini adalah satu hartanah pegangan bebas, jadi tidak ada apa-apa masalah pajakan dan sebagainya. Okey, RM180,000. RM180,000. Berapa dia punya BNB dia? 5.3%. Okay. Thank you Syamila. Sharon, your next property. Okey, harta tanah saya yang ketiga, Taman Bukit Utama, Bukit Antarabangsa, jenis terrace, two-story terrace house. Harga rizab RM560,000, harga pasaran RM850,000. Below market value percentage 34%. Ini adalah jenis leasehold, size 1,700 meter kaki persegi. It's quite huge. Tarikh auction 7 September 2020. Okey. 3 bilik tidur, 1 bilik air. Alright. Now berdekatan dengan Giant Supermarket Bukit Antarabangsa, berdekatan dengan Aeon Mall, Melawati Mall dan Zoo Negara. Okey. Dekat dengan Tunku Abdul Rahman University, Sekolah Menengah Wangsa Maju Primary School, and ini adalah direct access to our MRR2 highway. So berdekatan sana. Okay. Harga rental dia, kalau bare unit 800, fully furnished 1,005. Okay. Tunggakan yang ada, cukai pintu dengan cukai tanah close to RM1,000. Indah water RM800. Okay. This is a property where kita pernah buat, I have personally done for a client, tapi pada masa itu dia jual harga rumah tu untuk RM900,000. This market value is 850,000, but this was 2 years back. Okay. Wow. Yeah. So they managed to sell, they got a buyer, so this was 2 years back, a deal went through. So area ini memang berbaloi kalau anyone who wants to invest in this property. And the reason why our client purchase is for investment, dan rental yang dia dapat pada masa itu adalah RM900. Okay. So berapa rizab price dia sekarang Sharon? Sekarang harga rizab RM560,000. Wow. Okay, so it's 34%. Yeah, it's a good price. Okay, dan keluasan dia besar. Rumah ini memang besar. Okay, so if anyone is interested, again, do contact Khoshee Community and for us to give you a more detailed search on this property. Thank you Sharon. Thank you very much. Syamila, your next property.
Okay, hartanah yang keempat adalah di kawasan Batu Kawan, iaitu di kawasan Bandar Kesia. Bandar Kesia berdekatan dengan kawasan Batu Kawan, amat dekat dengan IKEA di Batu Kawan dan juga Design Village Mall di kawasan Batu Kawan. Okay, ini adalah satu hartanah double story terrace and lot di mana akan mempunyai sedikit tanah di bahagian tepi ya, and lot, double story terrace. Keluasan tanah lebih kurang 1,300 square feet, 3 bilik dan 2 bilik air. Okey, amat berdekatan dengan Sekolah Menengah Batu Kawan dan juga sangat berdekatan dengan highway yang jambatan kedua, second bridge of Penang, and also easy access to north-south highway. Okey, harga reserve adalah 300,000 dan harga pasaran adalah 350,000, iaitu di bawah harga pasaran sebanyak 50,000. BMB adalah 14.3%. Ini adalah satu hartanah pajakan, tetapi memandangkan hartanah ini akan dilelong, maka tidak perlu mendapat sebarang kebenaran pihak berkuasa negeri. Okey, tarikh lelongan adalah pada 14 September dan properti ini boleh mendapat rental sebanyak RM700 kalau rumah kosong dan RM1,100 kalau dilengkapi dengan perabot. Cukai tanah lebih kurang RM140 dan indah waternya up to date, tiada tunggakan. Okay. Sesiapa yang berminat, tolong dapatkan the feasibility report from Khoshee's community untuk kamu mendapat maklumat yang lebih jelas dan boleh juga membuat satu due diligence dan sebelum kita membida untuk hartanah ini. Thank you Syamila, terima kasih. Sharon, your next property. Okay, properti saya yang terakhir hari ini adalah di Taman Bukit Kajang Baru, Kajang. Dia jenis 2-story terrace. Harga reserve 200,000, harga pasaran 270,000, below market value percentage 26%. Ini adalah jenis freehold, keluasan 750 kaki persegi, tarikh auction 3 September 2020. Okey. Okey. 3 bilik tidur, 2 bilik air. Ini adalah berdekatan dengan Lebuh Raya Silk. Okey. Dekat dengan Universiti Kuala Lumpur dan Sekolah Kebangsaan 2 Jalan Bukit Kajang. Dan memang dekat dengan stesen komuter Kajang. Okey. Rental rate untuk unit kosong RM800, fully furnished RM1,350. Tunggakan yang sedia ada sekarang yang boleh saya dapatkan, indah water RM250, cukai tanah dan cukai pintu RM3,000. Okey. Carian persendirian belum lagi dibuat. Jadi kalau siapa-siapa yang berminat, tolong hubungi kita dan kita akan membuat carian yang terperinci. Okay. Thank you Sharon. Thank you Syamila. Your next property, please. Okay, hartanah yang kelima saya adalah satu landed property, double story terrace house di kawasan Bukit Bertajam, Taman Impian Indah. Okay, keluasan adalah lebih kurang 1,200 square feet, mempunyai 4 bilik tidur dan 3 bilik air. Kawasannya berdekatan dengan Sekolah Kebangsaan Taman Impian dan juga berdekatan dengan AEON dan juga Tesco Hypermarket. Tarikh lelongan pada 8 September. Harga pasaran RM348,300 dan harga, okay, itu adalah harga reserve, RM348,300, harga pasaran RM430,000, iaitu di bawah harga pasaran RM81,700. BMB dia adalah 19%. Okey, cukai yang tertunggak adalah lebih kurang
RM600 yang akan ditanggung oleh pihak bank. Dan hartanah ini, double story terrace house ini, boleh mendapat rental sebanyak 1,300 sekiranya dilengkapi dengan perabot, dan unit kosong pun boleh mendapat lebih kurang RM800 sebulan. Okey, di bawah harga pasaran RM81,700. Okay. Thank you Syamila. Thank you very much. Thank you Sharon. So kepada semua yang sedang menonton webinar kami pada hari ini, seperti yang telah saya katakan pada awal-awal tadi, Khoshee Community adalah pusat kesahihan maklumat dan bidaan. So maklumat lelong dan bidaan ini sangat-sangat penting. Mengapa Sharon dan Syamila pada hari ini telah memberi satu property review berkenaan dengan hartanah-hartanah yang wujud yang ada dalam lelongan dalam pasaran pada hari ini? Kerana kami rasa informasi-informasi, kalau kita lihat below market value, percentage dia berapa equity yang kita dapat, apakah hutang yang tertunggak, siapa yang kena bayar dan sebagainya, telah pun disenaraikan oleh Syairan dan Syamila tadi. Mengapa kita perlu ini? Ini merupakan information, maklumat-maklumat yang perlu untuk kita tahu sebelum kita masuk mana-mana lelongan. Sebab itu, seperti yang Syamila cakap tadi, anda boleh dapatkan report daripada Khoshee Community untuk setiap hartanah yang anda berminat. Yang untuk itu, sila berhubung dengan khosheecommunity.com untuk mendapatkan maklumat seterusnya, ataupun anda boleh beri komen anda jika anda berminat untuk mendapatkan report berkenaan mana-mana hartanah yang anda berminat. So, untuk topik hari ini, moratorium. Satu kesimpulan yang kita boleh buat ialah moratorium ini merupakan satu tempoh masa yang diberi untuk kita manfaatkan untuk tujuan kita sendiri, iaitu kalau boleh pergi dan cuba buat penjadualan semula sekarang. Jangan lupa sekarang bulan Ogos, sekarang kena pergi. Jangan tunggu hujung bulan September, Oktober you pergi, memang tak boleh dapat. Apa yang perlu kita buat ialah make sure kita tak ada apa-apa tunggakan, pergi dekat bank dan cuba restructure balik atau jadual semula bayaran bulanan anda. So ini merupakan satu cara. Cara keduanya ialah berkenaan dengan list option yang seperti Syairan cakap tadi. Apa itu list option? Kita akan cuba dissect topik itu dalam minggu-minggu yang akan datang. So dengan ini saya berterima kasih kepada Sharon dan Syamila. So parting words, I open to Sharon first. Sharon, apa parting words yang untuk minggu ini? Apa yang Sharon cuba nak bagi tahu? Saya nak bagi tahu kepada setiap orang yang memiliki rumah, memiliki kereta, motosikal yang tak mampu nak bayar, don't give up. There is a way to assist everybody. Ada cara dia, cuma we have to make an effort. So seperti mana yang saya cakap tadi, contact us. Kita mungkin akan cari, mungkin ada jalan, kita boleh advise you what to do. But jangan biar rumah you diambil macam itu saja. Okay, so all your effort put in the years before mesti berbaloi, so you can meet us. This option is something very interesting, something which we will share again in the next few weeks webinar to come. It's a very technical topic, but saya pernah tengok macam mana this option ini telah menolong ramai pemilik rumah yang memang telah sampai tahap yang susah sangat. Memang dia dah give up, dia memang nak let go. Tapi dengan this option ini, dia menyelamatkan rumah dia, menyelamatkan nama dia, dan dia ada duit, dia dapat duit juga. Yeah, so that's my advice. So kalau boleh esok jumpa, kalau those who wants to do restructuring, rescheduling, refinancing, go to the bank immediately. Jangan tunggu lama-lama because bank has got dia quota juga. So kalau you lambat, quota bank habis pun susah. So do not, jangan tunggu lama-lama lagi. Masa itu emas. So do not waste this opportunity. Alright, thank you. Thank you Sharon. Thank you. Syamila, how about you Syamila?
Okay, sekarang seperti yang Jiwan cakap tadi ya, sekarang sudah bulan Ogos. So kita hanya ada 1 bulan lagi untuk tempoh moratorium ini. So everybody, whoever have any issues or problem to continue paying your installment in October, sila dapatkan bantuan daripada pihak bank ataupun pihak AKPK seperti yang diterangkan tadi. Dan jangan biarkan harta kita dilelong. Sekiranya kita menghadapi apa-apa masalah kewangan, you can always explore ways seperti yang Sharon jelaskan tadi, lease option. Okay, you can always contact Khoshee's community on how to do lease option. Okay, so please don't let your properties to be auctioned. Please save your property. That's all. Thank you Syamila, thank you very much, thank you Sharon. So I think we have covered, kita telah cover kebanyakan topik-topik yang perlu pada hari ini, dan saya rasa ini menjadi satu iktibar kepada semua yang menonton pada hari ini. Jangan lupa sila layari www.khosheecommunity.com untuk dapatkan banyak lagi topik-topik yang menarik, untuk dapatkan property ataupun hartanah-hartanah yang mungkin wujud untuk anda labur. Masa yang sama, anda boleh juga dapatkan laporan feasibility report, investment feasibility report daripada Khoshee's Community. Untuk hartanah-hartanah yang anda berminat, cuba hubungi dengan Khoshee's Community. Masa yang sama, jangan lupa YouTube channel Khoshee's Community, Facebook Khoshee's Community, dan juga tolong share kepada rakan-rakan anda. Tanya sebanyak soalan yang boleh dalam komen-komen kita, dan kita akan cuba jawab sebanyak yang mungkin. So dengan ini, saya berterima kasih kepada Sharon dan Syamila pada hari ini. Tanpa melengahkan masa, thank you very much and see you next week. Okay, bye-bye. Bye-bye.